Big Sabah Sale platform promosi Sabah sebagai destinasi perniagaan dan pelancongan. Perinciannya bersama Soran Shah di Kota Kinabalu. Silakan saudara. Baik sahi, Big Sabah Sale antarabangsa kedua platform mempromosikan Sabah sebagai destinasi perniagaan dan pelancongan bertaraf antarabangsa. Program melibatkan penyertaan 315 gerai daripada pelbagai negara, antaranya Brunei, Thailand, Indonesia dan Filipina. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Kristina Liu berkata, program ini sekaligus merangsang semangat inovasi dalam kalangan peniaga tempatan untuk terus meningkatkan kualiti produk dan kekal kompetitif. This is how we grow and we open up the ways and we also uh, encourage foreigners to come to our country, Sabah, particularly to whether it's for tourism purpose or medical or health or trade, we will be expanding. Be sure that I have a very capable SEO, so it will it will go on, it will not stop, it will go on and provide a bigger, uh, bigger way for her to move on. We are backing uh, her, her, her team all the way to have it uh, bring in more uh, people to come to Sabah. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas merasmikan program ini di pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah (SICC). Datuk Kristina berharap program ini dapat dijadikan sebagai acara tahunan bagi menyumbang pertumbuhan ekonomi negeri dan mengukuhkan kedudukan Sabah di pentas antarabangsa. Pelbagai acara menarik turut diadakan dalam program tiga hari ini antaranya pertandingan isukan Anjuran Persatuan Isukan Sabah, pertandingan nyanyian Big Sabah Voice dan demonstrasi memasak secara langsung oleh chef terkemuka dari SICC. Persatuan Bahasa dan Sastra Sabah perlu memanfaatkan sepenuhnya bantuan disediakan kerajaan untuk memperkasa bidang bahasa dan sastra di negeri ini. Ia termasuklah menerbitkan karya-karya baharu berkaitan bidang tersebut. Menurut Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Dr Arifin Muhammad Arif, melalui kerjasama Dewan Bahasa dan Pustaka bidang seni bahasa dan sastra juga dapat diperbanyakkan kalau boleh setiap persatuan sebahagian daripada sumbangan berkenaan kita guna untuk menerbitkan karya semada puisi, cerpen, esei dan hal-hal yang berhubung dengan bahasa dan sastra agar jumlah atau khazanah buku kita dokumentasi berhubung dengan sastra dan bahasa dapat kita perbanyakkan. Datuk Arifin ditemui RTM selepas perasmian Majlis Sumbang Seh Bahasa dan Sastra di Menara Kinabalu. Mengenai sumbangan ini, beliau berharap ia dapat melahirkan bakat-bakat baharu untuk dijadikan pelapis sastrawan pada masa hadapan. Peningkatan 5.5% peruntukan subsidi padi dan insentif kepada pesawah dalam Belanjawan 2025 berbanding tahun ini mencerminkan tekad kerajaan bagi meningkatkan pengeluaran beras tempatan. Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datu Atta Joseph Kurup berkata keseluruhannya 2.6 bilion ringgit diperuntukkan kepada dua perkara berkenaan dalam Belanjawan tahun hadapan. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan (KPKM) menerusi belanjawan 2025 bertambah 4.1% bagi meningkatkan produktiviti sektor agro makanan yang akan menyejahterakan rakyat. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan Majlis Pemimpin Bersama Pesawah dan Penyampaian Insentif Padi peringkat Zon Pedalaman Sabah di Nabawan. 15,000 pesawah dari daerah ini keningau, tenam serta tambunan menerima bantuan baja dan racun di bawah skim baja padi Persekutuan SBPKP dan skim insentif pengeluaran padi SIPP. Tahun ini KPKM melalui Lembaga Pertubuhan Peladang LPP telah menyalurkan bantuan dan insentif 54.4 juta ringgit kepada pesawah di negeri ini. Jumlah itu termasuk bantuan khas sumbangan tunai fasa 1 2024 berjumlah 18.6 juta ringgit kepada 31,028 pesawah dan bantuan khas padi beras nasional berhad Bernas sebanyak 7.3 juta ringgit yang memanfaatkan 29 9,473 penerima. Seramai 15 ketua isi rumah KIR Kampung Sentosa Tawau yang terjejas akibat projek naik taraf jalan utara baru menerima bantuan wang tunai bernilai RM1,000. Bantuan daripada Pejabat Dewan Undangan Negeri Dun Kukusan itu bagi meringankan kos perpindahan yang ditanggung keluarga terbabit. Adun Kukusan, Datu Rina Jainal berkata, kesemua mereka diberi notis pengosongan rumah dalam tempoh sebulan sehingga akhir Oktober ini. Namun pihaknya telah membuat permohonan kepada pihak pemaju agar diberi tempoh tambahan kerana kesuntukan masa untuk mencari rumah sewa dan mengatur proses perpindahan. Di samping itu pihaknya turut mengalu-alukan KIR terjejas membuat permohonan rumah mesra rakyat Sabah Maju Jaya SMJ kerana sudah kerja-kerja uh, kerja-kerja uh, pelebaran sudah harus dilaksanakan di tapak kawasan yang mereka tinggal sekarang ini. Jadi uh, adalah perlu uh, saya mengambil inisiatif ini untuk dapat membantu mereka yang terkesan dan dapat mengurangkan sedikit beban dalam mereka proses berpindah itu. Beliau ditemui media selepas menyampaikan bantuan ini di pejabat DUN Kukusan Tawau. Kerajaan negeri memperuntukkan 206 juta ringgit bagi projek naik taraf jalan Utara Baru daripada satu lorong dua hala kepada dua lorong dua hala. Projek naik taraf jalan sejauh 5.4 km itu dilaksana sejak 6 Mac 2023 dan dijangka siap sepenuhnya pada Mac 2026. Industri sukan negara jana 49.5 bilion ringgit kepada negara berdasarkan rekod Jabatan Perangkaan Malaysia 2022 yang menunjukkan potensi pertumbuhan industri sukan negara menerusi expo industri sukan EIS menjadi penggalak pertumbuhan industri sukan negara. Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan Dr. Nagulenren Kangayat Karasu berkata, pengecualian cukai berkaitan sukan sebanyak rm ringgit bagi individu perlu dimanfaatkan sepenuhnya oleh syarikat dan industri sukan berkaitan. Ini termasuklah mengeluarkan dan memasarkan produk dan perkhidmatan sukan. Tahun ini, Kementerian Belia dan Sukan meluluskan peruntukan RM1.8 juta ringgit kepada Pertubuhan Sukan dan Syarikat di Sabah melalui Geran Padanan Sukan dan Dana Sukan Komuniti. Beliau menyatakan demikian ketika merasmikan EIS 2024 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC. Expo melibatkan 38 pempamer dengan 42 gerai pameran pelancongan sukan, peruncitan, perubatan, pengurusan acara dan pendidikan sukan. Expo juga turut menyaksikan majlis menandatangani enam memorandum perjanjian persefahaman MOU melibatkan kerjasama strategik dalam mengembangkan industri sukan negara. Kontingen Majlis Sukan Sekolah Malaysia (MSSM) Sabah sekali lagi mengharumkan nama negeri selepas menjuarai kejohanan MSSM kali ke-64 di Perak. Mereka yang diwakili 90 atlet bersama 30 pegawai itu berjaya meraih 61 pingat keseluruhan dengan 23 emas, 22 perak dan 16 gangsa. Kemenangan ini adalah kali kedua Sabah selepas menjuarai Kejohanan Sama di Ibu Negara pada 2022. Kita merasa bangga uh, kerana kejayaan anak-anak kita dapat uh, merangkul pingat-pingat dan uh, mecahkan beberapa rekod kebangsaan. Jadi ini adalah akan menjadi pemangkin uh, kepada generasi muda untuk menggalakkan lagi uh, uh, apa, berkecimpung, bergiat dalam acara sukan yang mana kami di PIBKS juga sentiasa memberi sokongan, beri dorongan kepada kontingen-kontingen. Beliau ditemui RTM selepas menyambut ketibaan kontingen ini di lapangan terbang antarabangsa kota Kinabalu. Kejohanan MSSM ke-64 juga menyaksikan Sabah mencipta 8 rekod baharu kejohanan antaranya kuartet 4 kali 200 meter perempuan 12 tahun, kuartet lelaki 12 tahun 4 kali 200 meter dan kuartet 4 kali 400 meter lelaki 15 tahun. Atlet Nur Shaza Farhana Andi Adi Jamaluddin dinobat atlet terbaik perempuan 12 tahun, manakala Muhammad Wadil Fahmi Bahri sebagai atlet terbaik lelaki 12 tahun. Baik saudara, sekian paparan dari Sabah untuk petang ini. Untuk lebih banyak perkembangan dalam berita wilayah, kita kembali bersama Sahih. Dari Sungai hingga Segara, Palestin pasti merdeka. Silakan Sahih. Baik saudara, terima kasih.